The mastermind tahu apa kelemahan sebab ada loophole daripada pengadu-pengadu daripada ketiga-tiga syarikat yang disyaki telah menawarkan satu pelaburan IRPS Islamic Redeemable Preference Share yang kami syaki pelaburan ini adalah pelaburan yang menipu mempedaya dan juga menyeleweng kami juga mengesyaki bahawa pelaburan ini adalah satu pelaburan yang memungut deposit secara haram. Kami juga mengesyaki bahawa pelaburan ini juga satu pelaburan yang tidak mematuhi garis panduan undang-undang yang ada. Jumlah pengadu yang kami bawa ini adalah sebanyak 232 orang. Dan jumlah kerugian keseluruhannya mencecah ke 80 juta. Kita telah membuat laporan kepada pihak polis pihak polis telah membuka kertas siasatan di bawah seksyen 420 jenayah tipu dan sebahagiannya telah dirujuk lain agensi dirujuk lain agensi kepada tiga tempat yang pertama rujuk lain agensi kepada Suruhanjaya Sekuriti yang kedua dirujuk lain agensi kepada Bank Negara Malaysia yang ketiga dirujuk lain agensi kepada SSM semenjak dua tahun ni saya rasa dah berapa banyak syarikat-syarikat di Malaysia buat benda yang sama dah pergi dakwa masuk mahkamah tapi apa buat still ada ongoing sepatutnya you improvement bagi saya sepatutnya ada pembaruan ataupun you same up balik stop dulu ke buat sesuatu kenapa berlaku ni semua sebab ada loophole the mastermind tahu apa kelemahan akta-akta kita dia tahu dia mainkan aja dia pusing sini dia pusing sana yang jadi mangsa siapa kita orang Malaysia orang yang disaki masih lagi bebas masih lagi boleh duduk senang masih lagi boleh bagi statement media eh apa ni Kenapa? Dia low profile ke high profile dia? Eh, bagi saya sama je. Tak kira kalau you cakap orang mencuri RM10 pun kena. Orang mencuri RM100 juta pun kena. Sama, kes mencuri. Tetapi kenapa kes ini dampak RM400 juta tapi tak ada apa-apa? Senyap saja. Kita ni yang pergi tengok ni semua baik-baik. bukan -baik. jahat-jahat. Kalau kita lagi, kita lalu kita pukul orang ni semua. Tapi kita nak baik, kita perlu ikut undang-undang. Dan kita harap pihak-pihak berkuasa ambil tindakan tolong kami, bantu kami apa yang boleh buat sebab payah umur saya pun dah, dah 60 tahun lah. Let the beard speak lah, dah tua lah. Saya ni melabur lebih kurang, saya dengan isteri saya lebih kurang 250. Nampak pelaburan ni mula cantik. Betul lah seperti apa yang Dato' kata, wakil-wakil penjual mereka, agent mereka ni daripada pembelaan-pembelaan umur tertentu. Seperti banker, contohnya unit trust. Jadi dia approach kami, kami rasa percaya. Yang saya sekagum ni, profil syarikat ni, ada Tan Sri. Tan Sri ni ialah tokoh keuangan patut syariah saya yang isteri asyik bergaduh je pasal duit ni. Ah, ha, kedua-duanya 250. Itu ibu tunggal dan saya tengah mencari income untuk anak-anak saya ada tiga orang untuk belajar. Selama bekerja dengan arwah suami dulu, itu yang saya guna untuk anak-anak saya dengan saya untuk pelabur. RM50,000 dengan RM100,000. Dapat bahagian tu dalam 5-6 bulan je. Lepas tu diorang stop bayar. bila kami cuba kontak apa semua, semuanya salahkan ejen. Dia suruh refer bagi ejen. Bila kita refer ejen, ejen kata manajemen tak dapat bagi tahu jawapan. Manajemen kata ni, ni. Saya sendiri dah berjumpa dengan pemilik-pemilik uh, syarikat berkenaan lah. Ataupun pengarah-pengarah syarikat berkenaan. Tapi dia kata kerugian alasan kerugian ni kan semua orang boleh cakap okay, betul tetapi adakah dia boleh membuktikan kerugian tu kita tak pasti tapi pokok pangkalnya adalah wang pelabur pergi ke mana adakah benar-benar wang-wang -benar pelabur ini digunakan betul-betul bagi tujuan ataupun sebahagiannya untuk pelaburan sebahagian lagi untuk kegunaan sendiri kalau kita ada kuasa sesuatan, saya ingat dah 2 bulan dah saya dah masuk rate dah.